Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi untuk video kali ni aku nak cakap pasal new signing Arsenal lah, Fabio Vieira. Jadi memang dah lama sangat aku tak buat video. Aku rasa nak dekat sebulan lah. Untuk bulan Jun ni pun ini adalah first video aku kan. Aku rasa last video aku akhir bulan Mei hari tu untuk season review hari tu lah kan. Jadi macam-macam lah jadi kan. Banyak rumours yang aku miss, banyak berita yang transfer yang melibatkan Arsenal yang aku miss. Arsenal pun dah buat dua signing satu Marquinhos, winger muda yang datang dari Brazil. Lepas tu satu lagi macam aku cakap tadi lah, untuk video ni Fabio Vieira lah kan. Jadi siapakah Fabio Vieira ni kan? Aku boleh cakap yang aku tak adalah tak kenal sangat dia ni. Sebab aku kalau jenis main FIFA lah ini kita cerita dalam FIFA lah. FIFA ni kalau aku main, kalau lagi-lagi kalau dalam carry mode lah, aku suka masuk dekat internet, aku check high potential players ataupun yang talent lah kan, muda-muda lah, pemain-pemain yang orang kata bukan superstar, lepas tu kita nak build up dia kan kat dalam game ni kan. Dan aku pernah pakai lah Fabio Vieira kat dalam game ni, dan dia boleh kata ya ini dalam game lah memang sedap lah kan. So dalam realitinya kalau kita tengok pada statistik, memang power jugalah kan. Musim yang baru habis baru ni untuk Porto, dia skor 6 gol dan juga 14 assist kat dalam Liga NOS kan, Liga Portugal kan. So dia punya statistik dia boleh kata gempak juga dia punya assist pun dia top assister kan kat dalam Liga Portugal untuk musim lepas. So nampak memberangsangkan sikit kan kat situ. Dan lagi satu, dia berketinggian 170. Agak kecil lah untuk seorang pemain yang bermain di posisi winger, posisi number 10, posisi attacking number 8. Dia boleh main 3 position ya. Yang winger tu pun left ataupun right, dua-dua dia boleh sapu kan. Sebab dia ni, kau tahulah kalau pemain kidal ni dia punya mindset dia boleh kata lain juga. Lagi-lagi kalau dia main kat bahagian kanan tu, memang dia nak kerja, memang nak kat inside lah kan. Tapi untuk ketinggian 170, ramai yang cakap okey, kita memang risaukan dia adaptation dia kat dalam Premier League ni kan. So bagi aku, ketinggian 170 bukan menjadi masalah sebab kita pernah juga ada pemain-pemain yang berketinggian macam tu lah kan. Macam Santi Cazorla boleh nampak berjaya juga. Jack Wilshere sebelum dia dibelenggu dengan masalah kecederaan dia, boleh kata sukses juga kan kat Arsenal. Itu aku baru mention dua pemain yang pernah main kat Arsenal yang berketinggian, yang boleh kata so-so juga yang orang kata dia ni datang kat Premier League memang tak boleh adapt So aku ada high expectation jugalah untuk Fabio Vieira ni kan. Dan dia punya position dia tu dekat Arsenal ni, aku expect dia akan menjadi attacking number 8 untuk Arsenal lah, menggantikan Granit Xhaka kat dalam team lah kan. Sebab moving forward, aku rasa untuk musim baru ni Arteta akan start main 4-3-3 sebagai the first choice formation yang dia akan pakai lah untuk musim baru ni kan. Dan dekat midfield tu, midfield 3 adalah Fabio Vieira, Thomas Partey dan juga Martin Odegaard. Ini buat masa sekarang sebab transfer yang lain-lain yang Arsenal dikaitkan dengan Yuri Tielemans lah. Lepas tu ada juga Fabian Ruiz daripada Napoli. Itu semua kalau dia orang masuk tu baru kita boleh tukar balik kita punya pemikiran lah kan untuk formation ni. Tapi buat masa sekarang untuk skuad Arsenal, Fabio Vieira, Thomas Partey dan juga Martin Odegaard memang first choice 3 untuk midfield kita lah kan. Dan lagi satu, walaupun dia skor 6 gol je kat dalam Liga Portugal, dan kita tahu juga Liga Portugal ni dengan Liga EPL ni memang dari segi physicality, dari segi technical, dari segi tactical juga, antara manager-manager yang ada kat dalam EPL sekarang ni dengan tim-tim yang ada kat dalam EPL sekarang ni memang jauh beza lah kan. Tapi macam aku cakap tadi, even Santi Cazorla yang berketinggian rendah macam dia pun boleh sukses kat England, why not Fabio Vieira kan? Dia boleh counter balik dia punya lack of physicality tu dengan dia punya mindset, dia punya kebijaksanaan dia untuk bermain dengan otak. Maksud aku, bermain dengan otak ni, dia percaya dengan technical ability dia untuk cover balik dia punya lack of physicality dia tu. Itulah pendapat aku lah kan untuk Fabio Vieira ni. Lepas tu dia masuk dengan harga 34 juta pound. Bagi aku, untuk seorang pemain yang tak sampai pun 100 appearance untuk Porto sejak 2020 itu dia buat debut untuk first team Porto. Tapi ramai juga jurnalis ataupun orang-orang yang datang daripada Portugal yang canang juga ada ni sebagai the next big thing yang datang daripada Portugal lah kan. Ramai juga yang bandingkan dia dengan Bernardo Silva, cara gameplay dia orang sama. Tapi perbandingan macam tu yang sebenarnya bagi aku agak membahaya lah. Sebab apa? Aku nak Fabio Vieira menjadi Fabio Vieira. Aku tak nak dia menjadi the new Bernardo
Bernardo Silva, aku tak nak kan. Sebab benda tu akan bagi pressure dan end up nanti dia tak perform dekat Arsenal. Itu yang aku nak sangat-sangat lah elak kan. Kita boleh review gameplay dia seolah-olah macam Bernardo Silva, itu tak ada masalah. Tapi untuk canang dia sebagai the new Bernardo Silva, bagi aku jangan lah, tak payah lah kan. Sebab kau akan bagi extra pressure untuk pemain tu perform kan. So untuk Fabio Vieira, welcome to Arsenal. Bagi aku good addition, tapi kita perlukan lebih lagi lah. Macam Yuri Tielemans, macam Rafinha, Gabriel Jesus, Lisandro Martinez, pemain-pemain yang sekarang ni kuat lah dikaitkan dengan perpindahan ke Arsenal lah kan. So aku harap untuk next video nanti aku boleh welcome pemain-pemain lain tu lah kan. Untuk video kali ni aku akan welcome Fabio Vieira to Arsenal. Welcome to Arsenal, our new number 21 COYG. Dan banyak lagi lah berita-berita lain, macam Eddie Nketiah dah sign kontrak baru, lepas tu dapat jersey nombor 14. Bagi aku tak ada masalah pun. Memang dapat extra pressure kan, extra burden lah kan. Dia punya expectation untuk engkau pegang jersey keramat nombor 14, Thierry Henry, Theo Walcott, even Aubameyang pun, 3 nama yang boleh kata besar juga dekat dalam sejarah Arsenal. So merisaukan juga sikit lah untuk Nketiah dapat nombor 14 tu. Tapi dia pun sendiri pun datang daripada Akademi Arsenal sendiri. So aku expect dia boleh carry the burden lah untuk jersey nombor 14 tu kan. Tapi aku happy juga Nketiah stay dekat Arsenal, sebab dia tak bagi pressure sangat kat Arsenal lah untuk sign 2 striker baru. Kalau dia dengan Lacazette Chow memang masak juga Sebab sebelum transfer window ramai juga yang cakap kan Arsenal patutnya sign 2 striker baru. Tapi aku still macam skeptical sikit lah untuk Arsenal sign 2 forward dalam satu position. Kau bayangkan lah, Arsenal sebelum ni nak sign 1 striker pun payah. Ini 2 sekaligus kau nak beli. Memang bagi aku delusional juga untuk kita fikirkan yang Arsenal boleh sign lebih daripada 1 striker dalam satu transfer window. Benda tu tak mustahil, tapi aku tak nampak Arsenal buat macam tu. Itu je lah kan. Jadi aku rasa kali ni video ni sampai sini je. Stay tune untuk next video. Aku mungkin akan cakap pasal fixture Arsenal untuk musim baru ni. Minggu lepas pun dah keluar kan. Jadi for now, welcome Fabio Vieira to Arsenal and new contract. Syabas untuk Eddie Nketiah, our new number 14. Dan aku rasa video aku sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng sebelah butang subscribe tu supaya kau tak miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul Sengok.